Mahkamah Jenayah Antarabangsa International Criminal Court ICC ditubuhkan pada tahun 2002 ialah satu badan perundangan yang bebas tidak seperti Mahkamah Keadilan Antarabangsa di bawah Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Pada bulan Mac 2021, ICC telah memulakan siasatan untuk mendakwa Israel atas kesalahan melakukan jenayah di negara Palestin yang didudukinya. Pelbagai jenayah telah dilakukan oleh rejim Israel yang membolehkan ia diheret untuk perbicaraan di ICC. Siasatan meliputi jenayah dilakukan sejak 13 Jun 2014 yang termaktub dalam bidang kuasa ICC secara bebas tanpa dipengaruhi mana-mana kuasa luar. Fokus utama ialah mengheret kesalahan Israel dalam Perang Besar israel palestin pada tahun 2014 dan aktiviti penalukan secara harap yang berterusan di kawasan wilayah Palestin, termasuklah Timur Jerusalem dan Tebing Barat. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat kesalahan jenayah yang dilakukan rejim Israel yang melanggari undang-undang antarabangsa. Teruskan menonton. Mahkamah Jenayah Antarabangsa ICC Mahkamah Jenayah Antarabangsa ICC adalah satu badan bebas yang mula beroperasi pada tahun 2002 dan berpusat di Belanda. ICC ialah inisiatif bagi pesalah yang melakukan jenayah antarabangsa seperti mempunyai kekebalan dan dapat mengelak dari didakwa. Majlis Keselamatan PBB atau mana-mana negara terlibat juga boleh merujuk kes ke mahkamah ini. ICC tidak mempunyai badan penguatkuasa sendiri. Oleh itu, memerlukan kerjasama negara lain untuk membuat penangkapan dan menghantar mereka yang dituduh ke pusat penahanan di Belanda. Statute Rome iaitu Perjanjian Multilateral adalah dokumen rasmi antara negara-negara dalam mengiktiraf ICC sebagai pelengkap kepada undang-undang sedia ada di negara tersebut bagi mendakwa mana-mana individu yang melakukan jenayah antarabangsa. Pada tahun 2015, Palestin menyertai Statute Rome dengan menyerahkan dokumen kepada Setiausaha Agung PBB. Ini membolehkan Palestin menerima bidang kuasa ICC ke atas jenayah yang dilakukan di mana-mana wilayahnya yang diduduki Israel. Sehingga kini, sebanyak 123 negara telah menandatangani perjanjian Statute Rome, tidak termasuk Israel. Walaupun Israel tidak menyertai Statute Rome ini, rakyat Israel yang berada di wilayah Palestin yang melakukan kesalahan boleh didakwa di ICC. Laporan badan hak kemanusiaan mengenai Israel. Satu lagi badan bebas berpengaruh di peringkat antarabangsa iaitu Amnesty International yang memperjuangkan hak asasi manusia telah menyiapkan satu laporan lengkap mengenai pencerobohan haram Israel ke atas wilayah penduduk asal Palestin. Israel telah mengambil tanah milik penduduk Palestin dengan melakukan kekerasan seperti merobohkan rumah atau bangunan dan menghalau penduduk keluar secara paksa untuk membina penempatan haram di Tebing Barat termasuklah Timur Jerusalem. Terdapat rakyat Palestin yang dibunuh termasuk kanak-kanak walaupun mereka tidak memberi sebarang ancaman kepada Israel. Kekejaman juga berlaku kepada pihak bantuan kemanusiaan, wartawan dan individu yang mengutuk kekejaman Israel. Pada 31 Mei 2010, pihak Israel membunuh 9 aktivis Turki di atas kapal Mavi Marmara yang dalam misi keamanan ke Gaza di perairan antarabangsa. Undang-undang tentang kedaulatan sesebuah negara untuk diiktiraf sebagai negara berdaulat mengikut syarat Rights and Duties of State yang dipersetujui dalam Montevideo Convention pada tahun 1933. Beberapa kriteria diperlukan oleh sesebuah negara iaitu mempunyai wilayah, mempunyai penduduk, mempunyai kerajaan dan diiktiraf oleh negara lain yang berdaulat. Bagi Israel dan Palestin terdapat negara yang menyokong kedaulatan kedua-dua negara ini dan ada juga tidak. Palestin seterusnya boleh mengheret Israel dengan mengemukakan dakwaan kepada ICC tentang semua perbuatan jenayah Israel. Sudah tentunya ia akan ditentang oleh rejim Israel dengan alasan bahawa Palestin sebagai bukan negara anggota penuh dalam PBB dan tidak boleh dibenarkan mengemukakan petisyen di mahkamah. Sehingga kini, Palestin berusaha untuk menjadi negara anggota penuh di dalam PBB namun mendapat halangan kuasa veto besar seperti Amerika Syarikat. Bagi pihak Israel pula berkeras ingin menguasai wilayah Palestin di atas alasan tanah yang dijanjikan Tuhan kepada mereka. Hujah diberi kerana di situlah nenek moyang mereka berasal dan di situlah kampung halaman mereka. Mereka percaya di tanah itulah terletaknya Bukit Zion dan di situlah tertanamnya Temple of Solomon iaitu kuil suci mereka. Pada zaman ini, kedaulatan negara adalah mengikut undang-undang dan peraturan dunia dan tidak boleh sesuka hati dirampas atau dijajah oleh bangsa lain hanya berdasarkan fakta sejarah mereka terdahulu. Keputusan Mahkamah Jenayah Antarabangsa ICC untuk memulakan penyiasatan ke atas Israel. Selepas enam tahun Palestin menerima Statut Rome, akhirnya pada 5 Februari 2021, Mahkamah Jenayah Antarabangsa ICC menyampaikan keputusan majoriti panel hakim yang bersidang bahawa ICC mempunyai bidang kuasa di Palestin. Keputusan ini membuka jalan untuk pendakwa raya memulakan penyiasatan formal atas tuduhan jenayah perang di Tebing Barat, Baitul Maghnis Timur dan Semenanjung Gaza. Sebelum ini, status Palestin sebagai negara berdaulat dipersoalkan menyebabkan pendakwa raya terpaksa menunggu hakim untuk mengesahkan jika ICC memiliki kuasa untuk menyiasat dan seterusnya mendakwa rejim Zionis. Keputusan positif ini membolehkan Palestin mendapat pembelaan secukupnya seperti negara berdaulat yang lain dan kekejaman Zionis perlu dihentikan. Pihak pendakwa raya juga mahu menyiasat insiden yang terjadi ketika Perang Gaza 2014 di antara Israel dengan Hamas. Namun begitu, perlu diketahui ICC bukanlah tempat di mana segalanya boleh diselesaikan dengan pantas dan senang. Oleh itu, kerjasama serta bantuan pihak antarabangsa juga penting untuk membela pihak yang ditindas. Pelanggaran resolusi 2334 oleh rejim Zionis Israel Malaysia adalah negara yang bertanggungjawab dalam mengusulkan pengaktifan resolusi 2334 dalam mesyuarat Majlis Keselamatan PBB pada 23 Disember 2016 dan telah mendapat pengundian menyeluruh ahlinya di mana semua 14 negara bersetuju dengan negara Amerika Syarikat mengambil keputusan untuk berkecuali. Dalam laporan yang dikeluarkan oleh Majlis Keselamatan PBB pada tahun 2020, pelbagai kesalahan jenayah yang dilakukan oleh Israel yang melanggar resolusi 2334 antaranya termasuklah penempatan haram di dalam resolusi 2334 ini Majlis Keselamatan PBB menegaskan bahawa penempatan haram Israel di wilayah Palestin sejak tahun 1967 adalah tidak sah di sisi undang-undang antarabangsa dan adalah salah satu penghalang kepada visi penubuhan dua negara yang membolehkan rakyatnya hidup secara aman serta selamat di dalam sempadan ditetapkan kekejaman terhadap penduduk Resolusi ini menghalang semua bentuk kekerasan dan jenayah terhadap penduduk termasuk provokasi, kemusnahan serta keganasan. Namun pelbagai bentuk kekejaman dilakukan yang melibatkan pertempuran antara penduduk Palestin dan penguasa Israel. Ini termasuklah pelancaran roket dari Gaza ke Israel, serangan udara oleh tentera Israel ke wilayah Palestin dan kekerasan yang dilakukan pihak berkuasa Israel kepada penduduk Palestin. Ini menyebabkan kehilangan nyawa dan kecederaan terutamanya kepada rakyat Palestin yang tidak bersenjata penghasutan, provokasi dan eksploitasi secara lisan atau tulisan. Sebarang bentuk provokasi adalah dilarang sama sekali dilakukan oleh kedua-dua belah pihak Palestin atau Israel untuk membolehkan proses perdamaian dicapai. Namun, pemimpin senior Israel berulang kali membuat kenyataan bahawa penalukan wilayah Tebing Barat adalah peluang bersejarah dan Palestin sama sekali tidak dapat membentuk negara sendiri. Misi Israel ialah meluaskan wilayahnya sebanyak mungkin dengan menghalau Arab Palestin keluar melalui pelbagai bentuk kekerasan. Kesimpulannya, dengan langkah usaha yang dibuat ini, pendawaan terhadap rejim Israel dapat dilakukan dengan mengikut saluran yang betul di peringkat antarabangsa walaupun memakan masa yang lama. Ini membuktikan betapa pentingnya kebenaran perlu selalu diketengahkan dengan apa cara sekalipun. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.